Terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg hari ini menyampaikan pingat perkhidmatan setia kepada 335 penjawat awam daripada 19 buah jabatan dan agensi kerajaan negeri dan persekutuan. Mendahului senarai Setiausaha Tetap Kementerian Perindustrian dan Usahawan Sarawak, Datuk Liao Soon Eng yang telah berkhidmat selama 38 tahun. Turut dianugerahkan pingat Setiausaha Majlis Daerah Marudi Patrick Linggi Tabo, Pengurus Besar Lembaga Pelabuhan Miri Sarawak Budol, Pengarah Mampu Cawangan Sarawak Dr. Dusit Jauh dan Pengarah Jabatan Perikanan Laut Sarawak Belayung Nyuak. Ketua Menteri dalam perutusannya berkata setiap penjawat awam perlu sentiasa melengkapkan kompetensi diri dan membiasakan diri dengan perubahan semasa agar tidak ketinggalan dalam menempuh era ekonomi digital. I think if you dedicated yourself to your job, you give yourself full commitments and do your best, I think you should be able to overcome all the challenges. Kenangan yang paling manis ialah semasa saya bersama-sama rakan membuat penyelamatan bot yang tenggelam. Walaupun kerja memang berat, tapi sama-sama kita bekerja, jadi semuanya jadi seronok. Saya terharulah sebab perkhidmatan selama 40 tahun servis dihargai. And sekarang saya towards end of the career lah. So insyaAllah saya akan bersara pada tahun 2019. Penganugerahan pingat diberikan kepada penjawat awam yang bertaraf tetap dan telah berkhidmat selama 20 tahun atau 25 tahun perkhidmatan terkumpul yang telah menunjukkan mutu perkhidmatan yang cemerlang. Bandar Kuching bakal menyaksikan sebuah transformasi ke arah bandar pintar. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, untuk membangunkan sebuah bandar pintar, pelan pembangunan bersepadu diperlukan merangkumi semua aspek termasuk teknologi, seni bina dan kemudahan asas. Ujarnya, Kuching masih mempunyai kawasan yang berpotensi dibangunkan sebagai sebuah bandar pintar. Bandar pintar yang bakal dibangunkan kelak adalah gabungan unsur moden dan lama dengan mengekalkan sejarah bandaraya Kuching itu sendiri. Ketua Menteri berkata demikian pada perasmian Saradise Kuching, perbandaran bersepadu pertama di Kuching. Saradise Kuching menampilkan pelbagai komponen antaranya taman bertemakan keunikan Sarawak, kluster penjagaan kesihatan dan ruang inovasi Saradise. Sarawak akan terus memberi perhatian terhadap pemeliharaan alam sekitar dan melaksanakan pembangunan secara mampan. Menteri Muda Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Dato' Lin Talif Salih berkata, kerajaan negeri serius dalam pelaksanaan sistem penilaian terhadap semua projek pembangunan. Katanya di bawah arahan kegiatan yang dijelaskan Sumasli dan Alam Sekitar 1997 telah berjaya mengurangkan kesan buruk terhadap alam sekitar. Beliau menjelaskan bagi projek-projek mega yang melibatkan alam sekitar, kerajaan memastikan setiap syarikat supaya melakukan penilaian impak sosial dan alam sekitar agar kebajikan penduduk terjejas berikutan impak daripada projek tersebut terjamin. Tambahnya, Sarawak juga akan memperkenal audit alam sekitar dalam masa terdekat untuk semua projek pembangunan yang memerlukan EIA agar setiap syarikat terlibat akan terus memelihara serta memulihara alam sekitar. Selain itu, agenda transformasi Sarawak berasaskan ekonomi digital dijangka dapat menambah baik dan meluaskan rangkaian komunikasi seterusnya membantu dalam pengurusan alam sekitar yang lebih efisien. Dato' Lin Talif berucap merasmikan seminar pemeliharaan alam sekitar untuk kemapanan di Kuching. Seramai 100 peserta daripada 40 agensi kerajaan dan swasta termasuk dari Sabah menghadiri seminar 2 hari tersebut untuk berkongsi pengalaman dan membincang isu-isu berkaitan pemeliharaan alam sekitar. Kementerian Pendidikan Tinggi sedang merangka dasar terbaik bagi menggerakkan pendidikan tinggi negara untuk berdaya saing, seterusnya menjadi hub revolusi perindustrian 4.0 di rantau Asia Tenggara. Justru untuk mencapai matlamat itu, kerajaan dan universiti tempatan perlu melaksanakan beberapa inisiatif.
Menurut Pro-Chancellor University Teknologi Mara UITM, Tun Dato' Sri Panglima Ahmad Shah Abdullah, UITM Cawangan Sarawak telah melaksanakan inisiatif pertamanya dengan mengadakan syarahan umum mengenai cabaran revolusi perindustrian keempat terhadap pendidikan tinggi Malaysia baru-baru ini. Inisiatif kedua, mentransformasi kampus UITM Semarahan II ke arah kampus pintar dengan mewujudkan Big Data Lab and Smart Classrooms dengan peralatan audiovisual berteknologi tinggi dan juga talian internet berkelajuan tinggi. Tun Dato' Sri Panglima Ahmad Shah Abdullah berucap semasa istiadat convocation UITM Cawangan Sarawak ke-87 di Dewan Jubli UITM Sarawak di Kota Semarahan. Pada majlis itu, seramai 1,438 graduan menerima diploma dan ijazah masing-masing. Majlis turut menyaksikan 29 graduan sulung daripada program diploma pengurusan halal yang mula diperkenal pada sesi pengambilan pelajar Jun 2014. Para guru di sekolah menengah dan rendah di negeri ini digalak untuk menyertai kursus intervensi bersama pihak Pusat Pemulihan Penagihan Narkotik Kuching Puspen untuk mengenal pasti pelajar yang berisiko terjebak dengan penyalahgunaan dadah. Pengarah Puspen Iskandar Turki berkata menerusi kursus tersebut, kedua-dua pihak dapat bertukar pandangan dalam mengatasi masalah dadah terutama bagi sekolah yang jauh di kawasan pedalaman. Kita menggalakkan cikgu Jabatan Pendidikan dan cikgu-cikgu pengetua sekolah dan kaunselor-kaunselor datang ke tempat kita untuk kita sharing pengalaman supaya cikgu-cikgu yang berada jauh daripada tempat kita punya pemulihan ini boleh menjalankan secara intervensi rawatan awal untuk pelajar-pelajar yang berisiko di sekolah-sekolah. Sementara itu, beliau turut memaklumkan Puspen telah menambah baik program pemulihan di pusat tersebut termasuk mengadakan program khidmat masyarakat, menyediakan latihan vokasional kepada warga Puspen dan khidmat kerohanian. Pengarah itu ditemui RTM selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Negeri, Tun Sri Abdul Taib Mahmud di Astana Negeri Petrajaya di Kuching. Kunjungan tersebut merupakan kunjungan pertama beliau sebagai pengarah baharu Puspen sejak berpindah tugas ke Sarawak pada hujung Disember tahun lalu. Kerjasama utuh antara Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG, Murid dan Komiti amat penting dalam usaha melonjakkan kejayaan sesebuah sekolah. Ahli Dewan Undangan Negeri Piasau, Dato' Sebastian Ting berkata, ia selari dengan matlamat utama transformasi sekolah TS25 dengan mengukuhkan pelibatan ibu bapa, komiti dan pihak berkepentingan demi kejayaan murid. Berucap pada Majlis Penganugerahan Murid Cemerlang dan Majlis Graduasi Ilmu Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Datuk Pemaisuri di Miri, katanya bagi mencapai hasrat berkenaan, ibu bapa perlu menitik beratkan soal pembelajaran secara berterusan bukan sahaja di sekolah tetapi juga di rumah. Beliau berharap generasi muda yang cemerlang dapat dilahirkan dalam tempoh 30 tahun akan datang di bawah agenda transformasi nasional TN50 bagi meningkatkan martabat bangsa dan negara di peringkat global. Sementara itu, Pengetua SMK Datuk Pemaisuri Haslina Jedi berkata penekanan kepada pedagogi guru akan terus menjadi keutamaan untuk merealisasikan hasrat pembangunan moda insan yang cemerlang. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Agama Tun Ahmad Zaidi Muncul Johan pertandingan mengumpul barang kitar semula peringkat sekolah, anjuran Dewan Bandar Kuching Utara DBKU dan sebuah syarikat pengeluar makanan dan minuman terkemuka di negara ini. Majlis penyampaian hadiah disempurnakan oleh Ahli Dewan DBKU Insinyur Irwan Zulkarnain Muhammad Hasbi di Kuching. SMK Agama Tun Ahmad Zaidi menumpaskan 8 buah sekolah menengah lain dan memenangi hadiah berupa wang tunai RM1,400. Tempat kedua dimenangi SMK St. Thomas dan ketiga SMK Demak Baru, masing-masing memenangi hadiah wang tunai RM1,300 dan RM1,200. Bagi kategori sekolah menengah pula, hadiah pertama berupa wang tunai RM1,400 dimenangi Sekolah Kebangsaan SK Chung Hua No. 1, manakala tempat kedua SK St. Joseph. Tempat ketiga dimenangi SK Chung Hua No. 6. Antara objektif pertandingan yang bermula 23 Mei lepas itu untuk meningkatkan pengetahuan pelajar sekolah tentang kepentingan kita semula.
Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Peri bersama Redwin.